Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke channel Cikgu Ruan. Bagi yang pertama kali masuk ke channel Cikgu, jangan lupa like, share dan subscribe dan tekan butang lonceng di bawah. Video kali ini Cikgu ingin kongsikan sains tingkatan 3 KSSM bab 1 rangsangan dan gerak balas. Kredit kepada Cikgu Norazila Khalid dari SMK Ulu Tiram kerana sediakan slide ni. Kita pergi terus kepada subtopik yang pertama, 1.1, sistem saraf manusia. Ni sistem saraf manusia. Sistem saraf manusia terbahagi kepada dua, iaitu sistem saraf pusat dan sistem saraf periferi. Sistem saraf pusat juga terbahagi kepada dua, otak untuk mengawal tindakan terkawal, saraf tunjang untuk mengawal tindakan luar kawal ataupun yang ni refleks. Ha, okey. Sistem saraf periferi pula okey terbahagi kepada dua, iaitu 12 pasang saraf kranium dekat otak dan 31 pasang saraf spina. Okey, kita tengok. Ha, ni dia. Ha, sistem saraf periferi kranium dan saraf spina. Ini sistem saraf pusat, otak dan saraf tunjang. Rangsangan dan gerak balas manusia melibatkan beberapa komponen. Yang pertama, reseptor ataupun afektor. Sekelompok sel dalam organ deria yang mengesan rangsangan dan menghasilkan impuls saraf. Okey, itu fungsi dia. Sel saraf menghantar impuls saraf ke otak. Nah, impuls saraf ni apa dia? Message lah. Yang ketiga, otak mentafsir impuls saraf dan menghasilkan maklumat. Efektor, otot atau kelenjar yang menghasilkan gerak balas. Ha, so ada beza kat sini ya. Yang ni afektor, yang last kali efektor. Contoh urutan aliran impuls yang ni yang dikawal oleh otak. Okay, kita tengok. Rangsangan apa dia? Bunyi loceng pintu. Okey. So sampai dengar bunyi tu, gelombang tu dekat telinga kita. Afektor iaitu reseptor di dalam telinga menghantar mesej ataupun impuls saraf ke otak. Otak buat apa? Dia tafsir. Lepas tu dia hantar mesej. Otak tafsir. Oi, bunyi pintu, bunyi loceng pintu. Otak tafsir. So dia hantar mesej kepada otot, otot tangan dan otot kaki. So otot kaki dia bergerak lah, kita pun bergerak lah ke arah pintu. Last kali kita hasilkan gerak balas, iaitu membuka pintu. Okey. Uji diri satu, apakah reseptor? Reseptor tu apa dia? Rangsangan. Rangsangan daripada mata, telinga, rangsangan. Kita tengok. Tindakan luar kawal, rangsangan, contoh menyentuh objek tajam. Okey. So yang ni yang dikawal oleh saraf tunjang. Tadi otak, ni saraf tunjang. Lepas tu sentuh objek tajam, apa yang kita akan buat? Reseptor di dalam kulit terimalah. Rasa sakit ke apa kan. Lepas tu hantar mesej ke saraf tunjang. Saraf tunjang hantar impuls saraf ke efektor. Last kali gerak balas, tangan bergerak serta mata menjauhi objek tajam. Ini contoh tajam, panas, tajam. So ini adalah tindakan refleks. Okey, tindakan yang berlaku tanpa disedari atau difikirkan terlebih dahulu. Kita tak ada nak fikir sakit ke, panas ke. So memang automatik. Okey, melibatkan medula ataupun saraf tunjang. Wallahu'alam. So setakat itu saja perkongsian cikgu untuk kali ini. Kalau anda suka video cikgu, jangan lupa like, share dan subscribe dan tekan butang lonceng di bawah. Sehingga berjumpa lagi dalam video akan datang. Wallahu'alam. Assalamualaikum.